Silakan. Ya, terima kasih. Baiklah, konvoi misi bantuan pasca banjir Kerajaan Negeri Melaka ke Pahang hari ini membawa pelbagai jenis bantuan bernilai hampir RM80,000. Ketua Menteri Dato' Sri Sulaiman Mohamad Ali berkata 40 penjawat awam negeri menyertai misi diketuai Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya, Dato' Shahdan Osman. Misi mengikut prosedur operasi standard SOP ditetapkan, termasuk semua peserta telah menjalankan ujian saringan dengan keputusan negatif. Banyak semangat-semangat yang terima hari ini untuk kita agihkan ke kawasan-kawasan ataupun di negeri Pahang yang telah pun dikenal pasti. Tugas kita, misi bantuan ini daripada Menteri Melaka, tugas kita adalah untuk menghantar di kawasan atau di tempat yang telah dikhususkan. Jadi agihannya akan dibuat oleh pusat bantuan banjir di Pahang. Jadi kita hanya menghantar di tempat yang ataupun lokasi yang telah dikenal pasti, dan selepas itu saya harap barang-barang ini dapat diagihkan sebaik mungkin pada mangsa-mangsa banjir yang hari ini masih lagi ada di kalangan mereka yang tidak dapat bantuan-bantuan yang sebenarnya. Beliau berkata demikian pada majlis pelepasan misi bantuan pasca banjir Kerajaan Negeri Melaka ke Pahang Darul Makmur di Sri Bendahara Air Keroh.